بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله Selamat pagi kepada penonton-penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Taala sekalian. Alhamdulillah, pada pagi yang mulia ini kita bersama dengan ruangnya iaitu Duk Klinik. Satu ruangnya yang sentiasa memberi panggil maklumat-maklumat tentang dikatakan perubatan jiwa. Memberi perubatan jiwa yang mana Alhamdulillah di klien kita apanggi pada uh, ruang ini di apa ni di di uh, ganti ataupun di diulangi dengan para-para uh, uh, ustaz, para-para ulama yang sentiasa mariwi uh, pengalaman, mari beri pendapat tentang apanggi uh, uh, nasihat-nasihat untuk nak menyegarkan hati kita. Maka alhamdulillah pagi ini bersama saya Uh, dalam ruangnya, duduk, klinik Pada pagi yang mulia ini. Alhamdulillah, sikit sebanyak sebagai mukaddimah daripada saya. Panggil pada waktu pagi ini, uh, waktu yang ramai orang harap-harap untuk bermula kehidupan dia. Pagi ini, ramai orang mula cari panggil alat-alat ataupun bekalai-bekalai dalam kehidupan dia. Ya, di kerangin manusia itu berbeza ada ramai orang untuk mencari hubat-hubat uh, uh, panggil jiwa dia dan kalau kita tengok waktu pagi ini juga satu waktu satu masa yang menjadi harapan ramai manusia sebab kadang-kadang manusia itu dia menghadapi benda-benda yang menyedihkan hati dia pada malam hari pada siang hari Maka dia mengalami masa yang begitu panjang untuk dia sabar. Setengah orang yang mengatakan, insyaAllah kita tunggu nanti hari baru. Kita akan dapat panggil benda-benda baru. Maka waktu pagi, satu waktu yang uh, diharap oleh dikelangi manusia yang begitu ramah. Kalau kita tengok dalam sejarah, Nabi SAW sangat berkepentingan kepada waktu pagi, wahai muslimin dan muslimat. Nabi SAW ni, kalau kita tengok Nabi ni kalau nak kira pada waktu pagi sebagai waktu permulaan hidup ni, kalau kita banding dengan waktu pagi ini boleh juga kita nak banding dengan kalau kita banding dengan orang yang Hungar ataupun wimpelat wimpelat ni, orang panggil ia perlu kepada orang ramai-ramai orang untuk nak hantar kayu gi kepada gi kepada uh, tempat yang dia tuju maka orang yang pertama sebagai orang yang penting untuk nak bermula bagaimana kau kayu itu nak sapa kepada orang yang kedua sebab apa sebab kalau kayu yang pertama mau sapa dengan selamat lebih-lebih lagi sapa dengan ada tujuan yang juga cepat maka dua tiga empat sapanya natijah insyaallah akan keluar natijah yang baik Maka waktu pagi begitu juga sampai tu Nabi SAW dia sangat wika penting Sebab apa? Sebab kalau manusia itu bermula dengan pagi dia sebagai boleh juga dikatakan bila satu dalam kehidupan dia dalam hari baru ni dibila dengan baik insyaAllah sepanjang masuk hari itu dia akan jumpa dengan kebaikan. sebagaimana Ibnu Qayyim al jawziyah mengatakan barang siapa yang bangun pagi, bangun tidur dia dia akan dia rasa rasa segar hati, rasa puas hati, rasa gembira, rasa seronok. Insya-Allah pada hari itu dia akan rasa gembira, akan seronok sapanya tiba waktu malam hari. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat wik penting sebagaimana yang saya sebut tadi dengan waktu pagi. Nabi ni tuan-tuan ketika dia bangun bermula, baru kehidupan dia lebih-lebih lagi. Dia start pada waktu tahajud lagi Nabi SAW. Waktu pagi tu bagi Nabi SAW untuk start kehidupan baru, untuk tambah, untuk tambah, untuk cap bateri kehidupan dia tu start pada waktu tahajud pada malam hari uh, sebelum nak, nak, nak sampai uh, uh, siang hari, uh, di hari, waktu pagi hari ini. Tapi tu Nabi SAW sebenarnya dia, dia nak tahajud tu Dia akan lihat kepada atas-atas langit Dia akan lihat kepada kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Semua ni untuk apa wahai muslimin dan muslimah Sebelum Nabi nak tahajud, Nabi akan tengok uh, di kawasan muh dia langit Allah Subhanahu Wa Taala. Semua tu untuk nak menenangkan hati dulu Allah kebar Untuk nak sejuk jiwa dulu untuk mula jiwa ni sejuk jiwa ni khusyuk, jiwa ni ada bateri kuat maka Nabi teruskan semaya tahajud dia Sapa pagi sapa subuh dan akan bermula kehidupan dia dengan semangat dengan bateri yang gagah sebab itu Nabi tak lupa juga untuk ajar sahabat-sahabat dia yang juga termasuk kita sebagai umat dia, wahai muslimin dan muslimat sebab itu juga Nabi SAW Nabi sentiasa uh, uh, men men menanyakan para-para sahabat dia. Nabi selalu tanya, Nabi suka tanya tiap-tiap pagi hari yang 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 yang, yang, yang timbul itu Nabi akan jumpa dengan sahabat dia. Akan tanya sahabat dia, akan cek sahabat dia bagaimana matlamat hidup sahabat dia. Sebab apa sebab Nabi nak nak yakin kata sahabat seorang sahabat tu nak jaya pada hidup hari ini, Nabi akan tanya pada waktu pagi hari. Sebab saya sebut tadi sebagai waktu permulaan hidup dia. Sampai tu Nabi akan tanya tiap-tiap orang sahabat yang Nabi jumpa eh. Nabi akan tanya, wahai sahabat, eh, bagaimana kau orang yang pada waktu sihat pagi hari ini? Eh, Mereka buat gapo, mu ada rancangan gapo, mu buat plan gapo pada hidup hari ini yang start pada pag pag waktu, pag waktu, pagi hari. Sebab itu, pe sahabat yang berdialog dengan Nabi tiap-tiap hari lebih daripada pada pagi hari ini, saya nak kongsi dengan kita sebagai mukadimah saya, kita kena utak kita kena tak harapan kita tiap-tiap hari yang Allah beri peluang pada hari-hari yang kita hidup tu lagu ni insya-Allah taala. Tapi tu Nabi tanya sahabat, wahai sahabat ni tiap-tiap hari mu hidup ni start pada pagi hari ni mu nak apa? Tuan-tuan. Sahabat Nabi semua Nabi tanya tu mereka kata ya Rasulullah deh kami akan fikir buat baik dulu. Allah Akbar. Deh, pada hari yang dia hidup tu tiap-tiap hari waktu pagi tu tuan-tuan dia akan fikir buat baik dulu tak dah paulak dia fikir buat baik maka nabi kata wahai sahabat lepas hang fikir buat baik mun buat gapo maka sahabat kata ya rasulullah lepas kami fikir buat baik kami akan buat kebaikan itu kami akan lakukan kebaikan itu ya rasulullah Allah akbar eh, bukan sekadar fikir tu bukan sekadar angin-angin dak wahai muslimin dan muslimat nabi akan tanya sahabat bukan sahabat akan jawab lepas dia fikir tu dia akan lakukan benda itu dan Nabi kata lepas melakukan kebaikan itu wahai sahabat, gapo menawak ya Rasulullah. Eh? Lepas kami bikin buat baik pada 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 setiap pagi yang kami hidup pada hari ini rancang niat nak baik. Yang kedua lepas kami buat baik dah. Yang ketiga kami akan berbangga dengan kebaikan yang kami buat dan kami harap kebaikan yang kami buat itu akan dapat ganjaran pahala yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nih, eh, itu tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah eh pada ruangnya pagi hari ini di klinik ini ambil lah tiga perkara sebagai pendoman hidup untuk nak jadi ya raksa uh, kita ya raksa uh, hidup kita dalam dalam mengalami berbagai-bagai lebih-lebih lagi dalam dunia yang penuh dengan fitnah-fitnah ini marilah kita bermula berpagi-pagi kita ni dengan tok harapan yang pertama niat nak baik wahai muslim dan muslimah niat nak baik yang kedua apabila kita niat dah Jangan niat saja Jangan niat saja Iaitu kita lakukan kebaikan itu Selepas kita lakukan kebaikan itu Pasti sekali Orang yang buat kebaikan Dia akan rasa gembira Dia akan rasa hati. Sebab apa? Bukan biasa wahai muslimin dan muslimat Bukan biasa Bukan biasa orang yang nak sempurnanya buat apa yang dia niat. Allah Akbar. Itu sebab itu adalah nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Leh, ramai orang yang ada niat saja tak ada nak buat. Ramai orang buat dah tengah-tengah buat, tak ada nak menikmati perbuatan dia, kebaikan dia itu. Ha, maka kita ni ada peluang lagi tiap-tiap pagi -tiap yang kita hidup dengan harapan yang penuh ini ni, kita niat baik kita ada peluang buat baik dah bila kita buat baik kita ada rasa gembira berbangga dengan kebaikan yang kita buat maka banyak-banyak kita syukur pada Allah Subhanahu taala maka alhamdulillah sebagai mukadimah saya mutu wis semangat kepada orang-orang yang berpagi Orang-orang yang bermula dengan kehidupan dia berpagi-pagi hari sebagai harap penuh dengan harapan dia Marilah kita niat bersama-sama seperti mana ajaran Nabi kepada sahabat dia Tuan-tuan, muslimat yang dirahmati Allah Pada ruangnya, okay, ini, pada hari ini Saya ada satu perkara Yang boleh dikatakan satu penyakit dalam masyarakat kita Jadi satu penyakit dalam masyarakat kita Saya perhati kadang-kadang Barangkali masyarakat kita yang kita duduk hari ini semakin hari semakin sakit semakin hari semakin sakit banyak umpraq dia wahai hamba Allah banyak umpraq dia wahai musliman dan muslimat di antaranya iaitu manusia mengalami perasaan lalai dalam hidup dia manusia mempunyai perasaan lalai dalam hidup dia tuan-tuan dia -tuan, ya? saya akan uh, kecek satu penyakit dalam masyarakat itu penyakit lalai wahai penyakit lalai ni dia dia meliputi, dia meliputi berlaku sama ada di hati dan juga di pemikiran ramai orang yang menghadapi ataupun mengalami perasaan ini penyakit ini dia tak sedar dia tak khabar kebiasaan manusia ia ya, tak, tak orang ini tak tahu tak nampak gapo dah tak sedar gapo dah apabila satu-satu orang itu tergelam dalam kehidupan dia dengan kehidupan yang lalai pada Allah Subhanahu Wa Taala kita saya nak kongsi satu ayat yang kita selalu baca setiap hari iaitu surah at-takatsur alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir manusia ini lalai manusia ni suka kejar-kejarkan harta benda atas muka ini Kerja bukan kerja biasa Allah sebut kerja dengan tok khabar gapok khabar-khabar hatta zurtumul mahqabir eh kubur lah tempat dia tempat dia sebagai tempat penghabis dia eh duk ralik, duk lalai manusia Allah ciptakan di kalangan uh, manusia makhluk yang selalu sentiasa nak lalai kepada Allah sentiasa nak lucu daripada jalan Allah dan lalai dan orang yang lalai ini payah dia nak rasa dan nak khabar kata dia lalai Allah Subhanahu Wa Taala sebut banyak tempat dalam Al Quran sebagai pedoman hidup bagi kita melalui sejarah-sejarah umat-umat yang dulu bagaimanakah mereka Allah menghukumkan dalam kehidupan mereka atas muka bumi ini lagi dah sebab punca lalai dan kita boleh tengok semua manusia semua gulungan manusia semua grup-grup manusia yang telah lepas tak ada suara habuk yang jaya dunia akhirat manusia yang lalai contoh korun wahai hamba Allah korun apa ni bermula dengan orang tak ada gapo maka Allah wui kedudukan Allah wui kedudukan lebih sikit rasa lebih pada Allah eh buat rasa lebih rasa jauh pada Allah sehingga dia takabur dan juga lalai sehingga Allah hukum dia tergelam dia dan juga harta-harta dia dengan bumi Allah Subhanahu taala lalai sampai tu Allah Subhanahu taala wui peringatkan kita sebagai orang yang beriman kepada Allah penyakit ini satu penyakit yang menyebabkan Allah boleh hukum dia dunia dan juga akhirat Sambil tu Allah sebut dalam Al-Quran Dalam surah Al-Anbiya -Al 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 Iktarabalin nas hisabuhum Wahum fi ghaflatin mu'aridun Iaitu manusia akan dekat Akan hampir dengan manusia itu Hisab Hisab Berasa kira air dia Tapi manusia masih lagi dalam keadaan lalai Maka manusia orang yang lalai ni tak khabar ke apa Bukan dia tak sedar kata dia, khabar, dia lalai tapi Allah Subhanahu taala sifat lagi lagu ni Allah boleh menghukumkan dia. Sampai tu kita perhati makhluk-makhluk yang Allah ciptakan. Dan Allah tunjuk kata bagaimana ke makhluk-makhluk yang tak ada reda dia untuk nak terima untuk nak sedar kata dia lalai semua makhluk ini akan binasa dengan dengan azab Allah Subhanahu taala. Sampai tu kita perhati binatang-binatang yang Allah buat. Contohlah binatang ternak, okay, arnak sebagainya. Arnak ni mengikut kajian ahli-ahli ahli ahli, uh, ahli, -ahli uh, panggil uh, Said Uthaya tu, arnak ni dia mempunyai linggo wahai tuan-tuan. Linggo dia tu sebagai reda. Maknanya arnak ko gapo-gapo ko binatang ta -binata yang lemah ni dia ada reda dia untuk beringat. Sama ada ha cari makan dia akan hati-hati sebab kalau dia lalai bila dia akan jadi mangsa bagi binatang yang lain. Maka dia agak sensitif dengan uh, panggil ahli-ahli sekitar dia. Binatang-binatang buas akan tengok binatang-binatang uh, yang, yang yang ternak kalau dia lalai dia jadi makan bagi binatang-binatang buas. Begitu juga manusia kita wahai wahai tuan-tuan, wahai muslimin dan muslimat. Walaupun tak ada sensor sebagai super binatang, tapi Allah Subhanahu Wa Taala we sensor iaitu kesedaran, iman, akal yang sehat kepada kita boleh kita rasa bagaimana kehidupan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala kata kita tu lalai kata lalai. Sebab apa? Sebab tak ada kodi sikit habuk pun bagi manusia ataupun bagi golongan-golongan yang lalai kecuali tindakan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dunia dan juga akhirat. Sebab itu Allah sebut lagi dalam al-Quran tentang orang yang lalai ni tak ada balasan lain. Sebab apa? Sebab lalai ni satu penyakit yang yang menjauhkan dia dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala jauh tuan-tuan. Sungguh orang jauh sampai pangit. Pangit tak kelik. Pangit tak sedar. Pangit tak gamah kata bagaimana kau dia jauh dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi hakikat dia jauh dengan Allah Maka Allah ciptakan, Allah sebut bagi orang yang lalai, gulungan-gulungan yang amat hinonya, amat, amat, amat rendahnya di sisi Allah SWT, manusia-manusia yang lalai. Sebab apa? Sebab orang yang lalai dan takabur ni, dia rasa dia tinggi daripada manusia yang lain. Bahkan hakikatnya ia lebih rendah Bahkan lebih hina di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Sebab itu Allah cipta Satu penyakit yang lalai Yang ada dalam masyarakat kita Bahkan benda-benda macam ini juga Tak kira lah peribadi ke Umum ke Boleh merosakkan Boleh merendahkan masyarakat-masyarakat Islam kita Dengan sebab Gulungan-gulungan manusia yang lalai dengan Allah subhanahu wa ta'ala Sebab itu Allah janji sebut azab -azab, aydala, Allah sebut azab-azab Ataupun balasan bagi Aidallah Allah sebut kata-sebut Semua kita baca Dalam surah Al-Quran iaitu surah Al-A'raf Allah sebut kata Allah tidak jadikan neraka untuk apa-apa kecuali untuk untuk memasukkan jin dan juga manusia. Sebab apa tuan-tuan? Jin dan juga manusia akan masuk neraka Allah Subhanahu Wa Taala sebab jin dan juga manusia ni Allah ciptakan hati, jantung hati. Tapi mereka tidak guna hati mereka untuk berhaga agama Allah mereka tidak guna hati mereka untuk pahal Allah, untuk kenal Allah. Bahkan Allah jadikan mereka mata. Mereka tidak guna mata itu untuk nak pandang dengan pandangannya baik di sisi Allah Subhanahu taala. Allah jadikan mereka telinga. Bahkan mereka tidak guna telinga-telinga untuk dengar kebaikan, kebaikan kepada Allah Subhanahu taala. Allah membandingkan mereka-mereka yang bersifat macam ni Ula ikakal an'am Mereka itu Macam binatik ada sifat mereka Tapi bukan sekadar binatik Balhum adal Bukan setengah di kalangan mereka yang Yang mempunyai sifat macam ni Ada hati Waktu pehe Jauh dengan Allah Ada mata Tengok tak nampak Ajari Allah Ada telinga Dengar tak siapa Ajari Allah SWT Balhum adal Mereka bukan sekadar macam binatik tapi lebih sesak daripada binatang-binatang Allahu Siapakah mereka itu tuan-tuan? Ula ikahumul Mereka itu mereka yang lalai dan juga alpa di pada jalan Allah SWT pada hari ini, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah banyaklah istighfar di, di atas kehidupan kita yang telah lepas marilah kita sama-sama renung bahawa kita kena mujur gembira, kita ada ada uh, panggil benar-benar atau manusia-manusia yang sentiasa nasihat kepada kita boleh gambarkan kepada kita mudah-mudahan kita tidak ter, ter, terjejah ataupun tercicuh ataupun terlari daripada jalan Allah menuju kepada jalan lalai wa iyazabilahi min zalik maka pagi ini alhamdulillah dengan nasihat saya sikit sebanyak marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah jauhkanlah kita ahli keluarga kita, masyarakat kita dalam satu penyakit yang uh, sekali sekarang agak merebok bahawa manusia itu, itu tak khabar dan tengah dalam keadaan lalai iaitu lalai kepada Allah Subhanahu Sama saya berdoa mengharap kepada saya diri saya sendiri dan juga untuk kita semua yang ikuti ruangan ini mudah-mudahan ini ada satu satu perkara yang yang duduk bancuk dalam duduk klinik jadi hubak teh boleh menyedarkan imej kita insyaallah taala aku lu qauli haza wa astaghfirullahal azim li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh